TV KPM. Alright, assalamualaikum dan selamat pagi anda sedang menyaksikan teras di TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi seperti yang saya sebutkan tadi. Yang mana untuk pagi ini kita akan ada uh, subjek sains sukan, prinsip latihan fizikal dan uh, kalau anda perasan tadi uh, bersama dengan saya ini, kat bawah ni kita ada uh, alatan untuk angkat berat. So saya nak try angkat Ah ha, kan, boleh ke tak boleh ni? Okey. Aduh. Oi. Berat ni. Uh. Saya nak angkat berat ni, cikgu. Oh, salah tak. tu. Oh, salah teknik ah, uh, salah cikgu. Kan? Bukan salah teknik. Okay. Uh, kita kena mula-mula kita nak angkat tu, kita kena tengok ke kita dulu. Okey. Uh, kita angkat mengikut ke kita dulu. Uh -huh. Lepas tu barulah kita akan tingkatkan dari semasa ke semasa lah, bila kita dah selesa kita dah mampu angkat angkatan tu baru kita boleh angkat oh, maksudnya tak boleh terus angkat tak boleh dia kena sedikit dia kena sedikit itu ha. dia baik kepada anda itu dia tadi kita saya cuba nak angkat tapi agak berat nak angkat dan kita nak belajar juga kejap lagi betul. bersama dengan cikgu-cikgu kita ya, betul. untuk prinsip latihan fizikal ni sebenarnya macam mana tips ataupun cara mudah mungkin nak angkat ataupun teknik nak mengangkat dengan betul tapi kita belum lagi kenal secara dengan dekat cikgu kita ni akan so apa kata jom kita saksikan dulu profil guru ini dia kita bersama dengan dua jejak ketampan cikgu kita cikgu Sofian dan juga cikgu Jeff ya, pada pagi ini bersama-sama dengan kita untuk subjek Sains sukan dan juga topik kita, prinsip latihan fizikal Baik cikgu, okay. sebelum kita teruskan sesi kelas kita Yang mana kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter Memakai pelitup muka dan juga sanitasi tangan So sekarang ni kita dah buat cikgu, penjarakan yeah. fizikal, yeah. kita dah pakai pelitup muka So sekarang ni jom, saya dah bawa cikgu ke meja keramat okay. saya cikgu Boleh. Untuk sanitasi tangan menggunakan gel pembasmi oh, kuman. Okay. Terima kasih ha, Itu dia, sama-sama okay. kita dah memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19 Silakan okay. cikgu okay. Okey itu dia. So, saya pula, mungkin kepada anda yang mungkin tidak ada gel pembasmi kuman, boleh basuh tangan guna air dan juga sabunlah eh untuk sama-sama kita nak membasmi kuman daripada merebak. Baik. Bila kita dah kita dah selitai tangan kita, cikgu, kita boleh buka kita punya pelitup muka. Ha, so kepada anda yang mungkin kalau ada case tempat nak simpan, boleh letak dalam case. Hmm. Kalau tak ada, boleh terus masukkan saja dalam saku. Yang penting, jangan buang merata-rata. Baik, cikgu. Uh, sebelum kita teruskan cikgu kita ada rakan-rakan kita juga uh, yang yeah. akan bersama dengan kita di Google Meet daripada sekolah SMK Taman Puteri dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan eh, Temenggung Ibrahim. Ah uh, itu dia yang akan bersama dengan kita pada pagi ini. Kita persilakan rakan-rakan kita untuk yeah. masuk ke ruangan studio kita uh, secara virtual. Hai Assalamualaikum, apa khabar? Okey, boleh unmute mic. Kita nak dengar suara. Hai. Hai. Okey, semua ceria, semua bersemangat, semua luar biasa pagi ini. Baik, kita nak berkenalan dengan pelajar-pelajar kita, cikgu. Boleh, cikgu? Boleh. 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 Alright, kita okay. mulakan dengan pelajar yang pertama, Nur Hana. Silakan. Perkenalkan diri anda. Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Nur Hana Najihah Binti Rahman dari SMK Perempuan Tenggung Ibrahim. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Terima kasih, uh, Hana. Kita terus dengan pelajar yang seterusnya, Fatin. Silakan, Fatin. Hai, nama saya Enam Fatin Ajan. Saya mahasiswa dari SMK Kumpar Tenggara Ibrahim. Baik, terima kasih, Fatin. Selamat pagi. Kita terus dengan rakan kita seterusnya, Intan. Silakan, Intan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Intan Rahayu dari SFKP, Taman Gawang, Ibrahim. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Terima kasih, Intan. Seterusnya, Amira Asha, Silakan. Hai, dan salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Amira dari geng Sima Mak Rafi... ...daripada SMK Taman Putri. Hai semua. Hai. Baik, seterusnya, Yasmin. Silakan, Yasmin. Waalaikumsalam, selamat pagi semua. Nama saya Nasi Sama Nasi Sama Dari Sekolah Aisyah Syekha Baik Selamat berkenalan Terima kasih Yasmin The uh, last one The one and only Jejaka tampan yang ada di situ Kita persilakan Haziq Selamat pagi semua. Selamat pagi, terima kasih Haziq dan semua rata-rata kita tengok pelajar-pelajar kita cikgu ya. bersemangat ceria pagi ini nak sama-sama belajar berkenaan dengan prinsip latihan fizikal. Ya. Baik cikgu, sebenarnya apakah prinsip latihan fizikal ni sebenarnya yang kita nak belajar pagi ini cikgu? Ah ha, prinsip latihan fizikal inilah yang kita nak belajar pada pagi ini kan. Ha, jadi ha, sebelum ha, saya terangkan dulu tentang prinsip latihan fizikal, saya nak tanya Azhar dulu tak? Ya. Yep. Okey, prinsip latihan fizikal ni dia dalam subjek sains sukan. Mm -hmm. Okey, Azhar tahu tak sains sukan tu apa? Sains sukan kita belajar berkenaan dengan uh, lebih kepada aktiviti-aktiviti lah. contoh hmm. macam kecederaan macam mana nak tangani betul tak cikgu betul, betul tepat betul sekali ha okay. dan secara umumnya kita boleh uh, definisikan sains sukan itu... Mm -hmm. sebagai mengaplikasikan sains dalam sukan Okay, okay sebab ramai uh, yang tak tahu mm -hmm. bila dia kata sains sukan ni dia kata oh sains sukan ni uh, ...subjek bermain, berlari, sekadar berlompat dan nah, sebagainya. Oh, Jadi, okay. dia tak tahu. Dia tak tahu sebenarnya sains-sukan itu adalah mengaplikasikan. Kita mengaplikasikan sains dalam sukan. Dalam sukan. Ha. Okey. Itu ha. dia. So, uh, uh, bukan sekadar... ialah semua benda lah termasuk uh, dari sudut fiziknya, cikgu. Eh? Ya, dari betul. Dari sudut biologinya. Itu dia. Seronok so, sebenarnya. Saya dah tak sabar nak belajar. Baik, cikgu. Kita nak terus uh, belajar Macam berkenaan belajar. dengan subjek kita... Uh, berkenaan dengan prinsip latihan fizikal tadi kita dah tahu nah. uh, berkenaan dengan pandangan cikgu ataupun apa yang cikgu sampaikan berkenaan dengan sains sukan tapi kita nak tahu juga pandangan rakan-rakan kita cikgu uh, berkenaan dengan prinsip latihan fizikal nah, alright boy. jadi jom sama-sama kita saksikan dulu video yang telah kita sediakan prinsip latihan sportif Rafid banyak membantu saya untuk meningkatkan prestasi saya prinsip progresif yang diterapkan oleh coach dalam latihan banyak membantu saya untuk meningkatkan prestasi saya dari semasa ke semasa. Dan prinsip kepelbagaian membantu saya untuk menampakkan latihan saya dengan lebih menarik. Dalam proses menjalankan uh, sesi latihan, okay, uh, prinsip fit ni uh, sangat pentinglah untuk jurulatih uh, tahu dan mengamalkannya. Okay, supaya uh, Setiap uh, perlawanan ataupun setiap perkembangan budak tu kita dapat pastikan prestasi dia sentiasa uh, meningkat lah. Okay, contoh macam untuk sukan bola sepak, uh, kita punya perlawanan setiap minggu. Pesifik yang telah dilakukan oleh kosaya uh, banyak membantu saya meningkatkan prestasi permainan dari semasa ke semasa. Ini juga dapat mengurangkan risiko kecederaan. Secara ringkasnya, bagi meningkatkan kecergasan atlet utamanya dalam acara jarak jauh. So, prinsip latihan kecergasan merupakan aspek yang utama sebagai untuk memulakan latihan untuk membina base latihan ataupun membina prinsip kecergasan secara menurut. Itu dia pandangan rakan-rakan kita dan juga saya perasan tadi ada pemenang pingat emas Sukan C ya, ya, ya. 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 ya, yang juga turut memberikan pandangan berkaitan dengan prinsip latihan fizikal. Baik cikgu, kita nak teruskan kelas kita pada pagi ini. Saya serahkan kepada cikgu. Boleh, terima kasih. Okey, so, hari ini pelajar-pelajar kita akan mempelajari bidang empat iaitu kecergasan dan persediaan fizikal. Okey, tapi dalam topik ini kita akan memfokuskan kepada 4.3 saja prinsip latihan fizikal. Eh. Untuk pengetahuan Azhar, eh ya, untuk subjek saya suka ni tingkatan 4 dan tingkatan 5 keseluruhannya kita ada 7 bidang. tiga hmm. bidang pada tingkatan 4 dan empat ya. bidang pada tingkatan 5. So ya, cikgu. bidang 4 ni adalah bidang pertama dalam tingkatan 5. Oh, Okey. Ha. So ini kita belajar untuk bidang yang pertama dalam tingkatan 5. Tingkatan 5, 5 ya, betul. betul. Okey. Okay. Okay. So, Jadi hari ini kita akan memfokuskan kepada prinsip latihan fizikal. Okey kita uh, tengok Okey, pada akhir pembelajaran, diharap pelajar dapat yang pertama menerangkan prinsip latihan fizikal, mm -hmm. yang kedua dapat menerangkan contoh aplikasi prinsip, prinsip latihan, latihan dalam fizikal. latihan fizikal. Ya. Yep. Alright, seterusnya Okey, ha uh, untuk maklumat semua, pelajar-pelajar mm -hmm. okay, dan juga pelajar yang berada di rumah atau di sekolah. Okey, prinsip latihan fizikal ni ada definisi dia. Jadi kita sama-sama lihat definisi prinsip mm -hmm. latihan fizikal. Okey, prinsip latihan fizikal ni kalau kita tengok adalah satu set peraturan yang mana kita sebelum nak laksanakan satu program latihan kita kena ada uh, peraturan tersebut. Jadi peraturan tu penting supaya uh, atlet ini akan dapat matlam mencapai matlamat latihan kecergasan yang ya. ditetapkan. Jadi itulah kepentingan prinsip latihan fizikal. Jika kita tak ikut prinsip latihan tersebut. Jadi mungkin akan berlaku kecederaan. Jadi prinsip ini pentinglah supaya kita dapat cegah daripada berlakunya kecederaan. kecederaan Jadi okey, kita, kita mm -hmm. tengok seterusnya. Prinsip latihan ini sebenarnya ada dua. Okey, ada dua prinsip latihan dekat sini. Yang pertama adalah sportif. Okey, yang kedua adalah fit. Okey, sportif dan fit. Jadi Mesti semua nak tahu apa benda sportif dan juga fit. Ya, juga. Sebab huruf tu ada dua R. Uh -huh. Dan dekat sebelah sana, T dia ada dua. Uh -huh. Jadi, mestilah uh, kita sama-sama nak tahu. Jadi, apa uh -huh. itu sportif? Kita uh -huh. tengok dahulu. Okey, saya serahkan pada Cikgu Supian. Apa itu Cikgu Supian? Okey, saya sambung Cikgu Jem. Okey, yeah. sportif. Okey, sportif adalah akronim kepada... Yang pertama, specificity atau uh, kekhususan. Uh -huh. Okey, progresif, ansur maju... Kemudian overload lebihan beban, R reversibility, kemudian R yang kedua rest and recovery, rehat dan pemulihan, kemudian tedium, kebosanan, seterusnya individualized, perbezaan individu, seterusnya variability, kepelbagaian dan akhir sekali E enjoyment, iaitu keseronokan. Dekat sini saya suka tekankan kepada pelajar. Okey, bila sebut sportif tu tekan sikit R. R R. R. Kenapa? R. Sebab ada dua R kat situ. Ya. Jadi bila pilih exam, bila peperiksaan, jadi pelajar tidak akan terkeliru atau terlupa. Betul. Alright. Kita akan pergi kita akan rungkaikan secara dalamlah mm -hmm. maksud sportif tersebut. Ya. Okey. Yang pertama S tadi, specificity. Okey, apakah maksud specificity? Okey, peningkatan prestasi dapat dicapai apabila atlet mengkhususkan latihan dalam sukan. Okey, kemudian Posisi dalam permainan, kumpulan otot dan juga sistem tenaga dominan yang digunakan. Okey, okay. lah sistem tenaga mm -hmm. dominan yang yang digunakan. Okey, contohnya yep. eh. Kalau a uh, pelari maraton, pelari maraton ni dia lari jauh. Okay, yep. jaraknya jauh. Okey. Uh, dia bila dia lari jauh ni dia perlukan daya tahan kardiovaskular dan juga daya tahan daya tahan otot. Mm -hmm. Okey. Jadi latihan yang dikhususkan kepada atlet maraton tersebut adalah latihan daya tahan kardiovaskularlah mm -hmm. dengan la, uh, daya tahan otot kan. Yep. Okey berbeza dengan pelari pecut. Mm -hmm. Pelari pecut masanya pendek, jaraknya uh, jar, jaraknya pendeklah masanya yep. singkat. Ah mm -hmm. uh, mas, masanya singkat. Jadi untuk uh, yang jarak dekat eh jarak dekat sorry, mm -hmm. saya cak, cak, jauh tadi. Tadi eh? dekat. Oh okey sorry. <laughs> so, uh, jarak dekat uh, macam acara 100 meter. Yep. Acara 100 meter ni kita perlukan kelajuan. Ya. Ha kita perlukan uh, kuasa, kita ya. perlukan uh, kekuatan otot kaki. Ya. Jadi latihan tersebut kita khususkan kepada komponen kecergasan tersebut. Ha. ha. Okey. Dia berbeza ikut sukan. Walaupun walaupun larinya yang hampir sama, tetapi uh, dia punya latihan dia berbeza Jadi Latihan gua, dia berbeza. Sebab bergantung kepada jarak tadi tu. Ya betul. Ha, itu dia. Okey. <coughs> ha, kalau sukan yang sama contohnya ya. macam bola sepak. <coughs> Okey kita ada bola sepak. Tapi ada goalkeeper. Betul. betul. Okey, kita ada goalkeeper, kita ada pemain mm -hmm. yang bermain untuk 90 minit berlari di di tengah padang. Yep. Okey, jadi untuk pemain yang berlari 90 minit tu uh, di tengah padang dengan goalkeeper, yep. latihan kekhususannya pun berbeza. Mm -hmm. Sebab kalau goalkeeper, dia lebih kepada memfokuskan kepada masa reaksi. Yep. Dia kena alert, kan? Mm -hmm. Lepas tu dia kena agility, kena tangkas uh -uh. nak tangkap bola. Okey, berbeza dengan yang 90 minit ni, yep. okey dia fokuskan kepada contohnya daya daya tahan kardiovaskular sebab mm -hmm. dia kena Berlari. berlari berlari nak tahan nak, tahan nak um... apa maintain dalam maintain, padang yeah. padang yeah. Tu, cikgu. Yeah. Baik cikgu. Yeah. Saya saya uh, dah teruja sangat teruja dengan apa yang cikgu sampaikan tadi. Dia berkenaan dengan uh, first uh, untuk sportif sportif kena bunyikan yeah. RS ah, sportif. Yeah, yeah. S yang pertama tu adalah specificity. Ya yeah, betul. Yeah, betul. Alright betul. dan sebelum kita nak sambung cikgu untuk yang seterusnya uh, jadi kita nak berhenti rehat seketika kepada anda semua jangan ke mana-mana kita berhenti rehat jumpa sekejap saja lagi. Dide TV KPM. Dide TV KPM. <Silihat> <Sess> Kembali dalam Teras di Det TV KPM. Baik tadi kita dah uh, belajar berkenaan dengan prinsip latihan fizikal yang mana satu set peraturan yang mesti dipatuhi Betul. dan juga diikuti oleh pemain-pemain pemain-pemain uh, sukan. Dan ada dua perkara penting yang perlu kita tahu adalah sportif dan juga fit dan sportif yang pertama adalah uh, specificity, specificity yang kita belajar. So, Baik kita nak teruskan sesi kelas kita juga. Silakan, kerjakan. Okey. Uh, untuk yang kedua uh -huh. tadi kita dah belajar tentang specificity. Yeah. Okey. Yang kedua adalah P itu bermaksud progresif progresif eh? progresif ataupun dalam bahasa mudah bagi kita untuk pelajar adalah ansur maju yeah. okay, ansur maju Okey, uh, apa yang dimaksudkan dengan progresif progresif ini bermaksud kita beban kerja itu kita tingkatkan secara beransur-ansur mm -hmm. kalau kita lihat dekat sini dia ada tulis beransur-ansur supaya atlet ini dapat adaptasi dengan tekanan dan juga mengelakkan kecederaan. Jadi yeah. eh seperti apa yang dikatakan oleh Bompah, mm -hmm. Bompah ada menyatakan bahawa latihan yang berterusan memberikan impak uh, ber kepada penambahan kerja secara beransur-ansur, iaitu yeah. secara kerja sedikit demi sedikit sehingga ke tahap maksimum. Okey, mm -hmm. itu untuk progresif. Yeah. Jadi kita tengok yang seterusnya. O. Okay, o ni pula adalah overload mm -hmm. okey apa yang dimaksudkan overload overload pun sama macam progresif cuma tadi beransur-ansur okey overload ni bermaksud beban kerja tu kita perlu tingkatkan atau kita perlu tambah supaya terdapat peningkatan dalam latihan tersebut kesan terhadap latihan tersebut jadi yep. kalau contohlah kita angkat beban tu sama sahaja sepanjang masa ataupun setiap kali latihan tak ada kesan peningkatan terhadap latihan tersebut mm -hmm. jadi uh, kadar penambahan beban ni kita boleh tingkatkan sebanyak 10 hingga 20 peratus. Mm -hmm. Okey itu yang seperti apa dia katakan oleh Bompa. Yeah. Okey, so kita dah tiga prinsip kat sini, mm -hmm. S, P dengan O. o. Seterusnya ada dua R. Okey, dua R tu apa dia Cikgu Supian? Okey. Okey, dua R kan? Ah sebab sportif tadi yeah. kan. Okey, so, okay. jadi kita pergi R yang pertama. Okey, R yang pertama adalah reversibility iaitu keboleh kebolehbalikan. Okey, apakah itu kebolehbalikan? Okey, prestasi atlet dia akan menurun. Okey, sekiranya atlet tidak berlatih okey selama 72 jam. Maksudnya, dia berhenti berlatih selama 72 jam tanpa apa-apa latihan, okey prestasi dia akan prestasi dia akan mula menurun eh. Yeah. So untuk mengelakkan daripada perkara tersebut berlaku, okey digalakkan supaya atlet itu apabila rehat dia akan menjalani fasa rehat aktif. Ya. Yeah. Ah, ha, rehat aktif ni maksudnya walaupun rehat dia tetap kena menjalani latihan berintensiti rendah lah. Oh. Ah, ha, dia tidak boleh rehat kosong. Ha, ah, yeah. kita masukkan rehat aktif lah. Mm -hmm. Okey, menurut kajian Stajiu and Tener pada mm -hmm. tahun 2008, yep. okey. Dia menunjukkan peratus penurunan uh, per, sorry, penurunan prestasi atlet yang berhenti berlatih selama 8 minggu. Mm -hmm. Okey, uh, sekiranya atlet berlatih uh, berhenti berlatih selama 8 minggu, apa yang berlaku yang pertama adalah kekuatan otot akan mm -hmm. merosot sebanyak 10%. Mhm. Mm Okey, manakala daya tahan otot dan daya tahan kardiovaskular akan merosot sebanyak 30% hingga 40%. Oh. Ah, tu ruginya apabila kita berhenti terus berlatih. Okey. Okey, yang seterusnya adalah rest and recover ataupun mm -hmm. rehat dan rehat dan pemulihan. Okey. Apabila kita dah menjalani latihan, sudah pasti kita akan berasa berasa penat. Okey. Bila penat bila penat sangat kita ada sampai tahap kelesuan. Ya. Yeah. Okey, bukan saja kelesuan fizikal tapi kelesuan men mental. Okey, perkara inilah yang kita perlu kita perlu elakkan. Okey, apabila kelesuan, bila mula kelesuan, okey macam-macam perkara lah yang akan berlaku. Contohnya motivasi kita kurang, mm -hmm. semangat dah kurang. Mm -hmm. uh, prestasi kita boleh merosot sebenarnya kalau yeah. kalau kita punya uh, kita terlalu penat kan? Mm -hmm. uh, okey. Dan rehat dan pemulihan ni terbahagi kepada dua iaitu macam saya cakap tadi rehat dan pemulihan aktif dan yep. rehat dan pemulihan pasif. Okey. Okay. Rehat dan pemulihan aktif macam saya cakap tadi walaupun kita rehat kita tetap menjalani latihan. Okay. dengan intensiti yang sederhana. Tapi kalau rehat dan pemulihan pasif pula, okey, uh, dia berehat uh, memang berehat betul lah. maksudnya uh, memang tanpa melakukan aktiviti. tanpa aktiviti. Ya, yeah, tanpa mm -hmm. melakukan aktiviti. Okey, okay. kekurangan rehat akan mendedahkan atlet kepada overtraining syndrome eh. Okey, okay. seperti kehilangan semangat untuk berlatih, mm -hmm. okey, insomnia, kerap rasa sakit pada otot dan sendi, kurang mm -hmm. motivasi dan sebagainya. Mm -hmm. Banyak lagi. Rehat. Oh, so maksudnya uh, setiap uh, atlet dalam uh, bermain ataupun dalam bersukan dia mesti ada fasa rest and recover yeah, ni betul, cikgu Dia, eh, dia tak boleh rehat. all the time dia mesti latihan saja tak boleh cikgu eh tak boleh tak cikgu, boleh eh. tak, mm -hmm. tak boleh sebab uh, keupayaan kita kan uh, yeah. ada batasnya mm -hmm. uh, mm -hmm. ada masa kita perlukan rehat juga ya yeah. mm -hmm. baik cikgu okey kita teruskan yuk okey seterusnya mm ha -hmm. uh, silakan cikgu okey terima kasih cikgu Sofian okey seterusnya kita pergi kepada t eh t yep. iaitu tedium ya yep. okeylah apa maksud dia kebosanan mm -hmm. okey apa itu kebosanan okey biasa kita tahulah bosan tu bermaksud satu yang kalau kita panggil boring, boring lah kan. Lah. Ha, boring <laughs> macam tu kan. Okey. Jika kita buat satu latihan tu. Yeah. Benda yang sama sahaja setiap hari. Mm -hmm. Maksudnya dalam tempoh yang lama. Mesti akan timbul kebosanan. Yeah. Okey. Akan timbul kebosanan. Jadi apa yang perlu kita lakukan. Julata ni perlu kreatif. Yeah. Supaya uh, dalam nak create latihan tu. Nak buat satu latihan tu. Dia kena pelbagaikan. Supaya atlet tu tidak bosan. Yeah. Jadi sebenarnya kebosanan ni boleh memberi kesan kepada atlet. Kesan-kesan okay, yang kita boleh tengok eh. Uh, kesan daripada kebosanan ni, yang pertama motivasi dia akan berkurangan. Yeah. Okey, bila motivasi atlet tu dah berkurang, jadi kesan seterusnya bila kita dah kurang motivasi, lama-kelamaan murid akan hilang minat untuk menjalani latihan. latihan. Jadi pentinglah jurulatih untuk mengelakkan kebosanan, mm -hmm. jadi dia kena create lah satu latihan yang pelbagai supaya atlet tu lebih seronok. Yeah. Okey, seterusnya ah uh, individualize okey tadi dah t i okey i adalah individualize ataupun perbezaan individu okey kalau kita tengok situasi dalam latihan uh, dalam satu pasukan bila kita beramai ramai so, apa tu atlet tu ramai-ramai turun ke latihan tersebut yeah. sebenarnya uh, tak semua atlet dapat capai kesan latihan tu secara sama. Yeah. Okey, eh? maksudnya tak sama. Setiap orang ada perbezaan daripada mm -hmm. kesan latihan. Okey, contoh dekat sini, faktor-faktor yang mempengaruhi dia. Okey, kalau kita tengok ada empat dekat sini. Yang yeah. pertama, umur. Mm -hmm. Okey, yang kedua adalah jantina, yang ketiga komposisi badan dan yang terakhir adalah status kecergasan atlet. Saya okay. ambil contoh mudah je lah. Contohnya lelaki yeah. dengan perempuan jantina eh. Okey, mm -hmm. untuk jantina, kalau kita tengok ...lelaki dengan perempuan ada perbezaan. Yeah. Ha, kalau kita tengok lelaki... ...biasanya jisim otot dia lebih banyak daripada perempuan. Mm -hmm. Manakala perempuan ini pula... ...jisim lemak dia lebih tinggi daripada lelaki. Peratusan lemak lebih tinggi. Lah. Yeah. Jadi, bila kita buat satu latihan yang sama... Sebenarnya ada perbezaan, perbezaan kesan dia. So, Jadi, uh, perkara itu juga sebenarnya memberi kesan kepada latihan seseorang juga, Cenggu. Eh? Yeah, sama so, ada lelaki atau perempuan. Baik, kita nak tanya juga kerana mm -mm. kita di Google Meet. Mm -mm. Uh, kalau boleh saya tahulah, sebab satu-satunya je jaka dekat, dekat sini. Macam Haziq, uh, kalau di sekolah, apakah sukan yang Haziq main ataupun mungkin mewakili sekolah? Uh, bola baling lah bola baling. So macam kalau bola baling cikgu, adakah yeah. dia punya uh, latihan juga dia akan mengikut kepada individualize seseorang walaupun kalau kita tengok bola baling semua lelaki kan. Kalau yang main lelaki semua lelaki. lelaki. So dari sudut latihan ni cikgu. Okey. Mm -hmm. Contohlah lelaki okey dari segi kita ambil perbezaan individu. Yeah. dari segi perbezaan individu, kalau dalam satu pasukan mm -hmm. tak semua ni sama fizikal. Mm -hmm. Ada yang fizikal dia rendah, ada yeah. yang tinggi, ada yang berisik sedikit, yeah. ada yang kurus. Mm -hmm. Jadi sebenarnya dekat situ jurulatih kena tahu Aa, latihan tu sebenarnya kita kena fokuskan kepada perbezaan, perbezaan individu tersebut, individu tersebut. Okay, hmm. Itu pentingnya perbezaan Wala individu. Walaupun sukan yang sama eh ya, betul. juga uh, memberi kesan kepada individu Baik cikgu. Mm -hmm. Okey. dan kita sambung yang seterusnya. Yep. Okey cikgu Sufian. Okey, seterusnya eh variability iaitu kepelbagaian, okey kepelbagaian kita kena mempelbagaikan latihan supaya uh, atlet kita tidak berasa bo, tidak berasa bosan. Yeah. Okey. Tetapi setiap aktiviti yang kita lakukan tu mestilah selari dengan objektif objektif latihan. Mm -hmm. Okey, macam contoh jadual yang saya tunjukkan dekat sini, okey macam mana seorang jurulatih uh, merencanakan dia punya dia punya latihan eh pada hari Isnin, okey, dia menjalani latihan di padang sekolah dan aa, mengaplikasikan jenis latihan jeda jarak yep. jeda jarak dekat. Kemudian dia berubah pada hari Selasa, mm -hmm. dia berubah aa, berlatih di tepi pantai. Mm -hmm. Okey, kemudian aa, jenis latihan yang dijalankan adalah latihan fartlek. Okey, begitu mm -hmm. juga aa, pada hari Rabu dan pada hari Kamis, menjalankan perbezaan dalam yep. latihan eh yep. kepelbagaian. Okey, boleh okay, juga mm -hmm. macam a macam ni contohnya aa, yeah. Uh, sebagai uh, seorang atlet marathon mm -hmm. okay, athletic marathon okay, hari-hari dia berlari mm -hmm. dia berlari berlari untuk mendapatkan daya tahan otot dan daya tahan kardio was pula yeah. benda yang sama kita buat hari-hari pun bosan juga kan mm -hmm. ha Betul jadi juga. untuk uh, <laughs> macam mana kita nak buat benda uh, yang berbeza tetapi kita dapat manfaatnya sama yeah. contohnya kita pergi berenang ah ha, okay. berenang berenang seberapa lama yang dimampu mampu mm -hmm. ha, maknanya itu menguji ketahanan daya tahan kardiovaskular dan ya. daya tahan otot dia. dia. jadi dapat Uh, uh, aktiviti yang berbeza tapi uh -huh. matlamat yang sama itu dia so kalau kita tengok daripada jadual itu sebenarnya uh, mungkin dia punya latihan itu mempunyai objektif yang sama tetapi disusun aktiviti-aktiviti yang berbeza yeah. betul supaya betul. tak boring tadi cikgu betul. Kan? Betul. stadium tadi yeah. Yeah. baik cikgu itu dah antara uh, sportif yang kita dapat bersama-sama dengan cikgu pada hari ini uh, kita nak berhenti rehat seketika cikgu sebelum kita sambung kepada E yang terakhir betul. Yeah. Uh, baik kepada anda semua jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini

dalam trust di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi baik tadi kita dah belajar berkenaan dengan sportif eh, yang mana specificity progressive overload reversi, uh, reversibility rest and recover tedium individualize dan juga variability ya, ha, itu dia dan kepelbagaian baik bila cikgu sebut pasal kepelbagaian uh, latihan tadi saya nak tanya rakan-rakan uh, kita kalau saya nak tanya Intan boleh Intan? Okey, Intan uh, Intan main sukan apa Intan? Uh, saya main menembak. Wow, menembak. Eh. So boleh tak intan ceritakan, berkenaan dengan latihan. Kalau menembak, macam mana latihan yang dijalankan untuk uh, atlet menembak nih? Uh, kami perlu uh, melaksanakan uh, jogging hari-hari uh -huh. okay. untuk menguatkan uh, kardiovaskular kami. Oh, okey. Uh, Selain tu, mungkin uh, ada latihan, -latihan lain. Dari sudut uh, macam tadi cikgu sebut variability tadi kepelbagaian adakah uh, ada kepelbagaian latihan yang yang menjurus kepada objektif yang sama uh, Selain daripada itu Ya. kurang pasti. Okey so kurang pasti tak apa. So kita nak balik kepada cikgulah cikgu. Ah cikgu. Okay. Uh, kan mungkin uh, nervous ni kan uh, intern yeah, nervous betul ni right. tak apa tak ada masalah. Baik cikgu. Kita teruskan cikgu untuk E yang terakhir, cikgu. Okey. E yang terakhir, eh, iaitu mm -hmm. enjoyment. Eh. Keseronokan. Mm -hmm. Okey. Keseronokan. Eh. Okey. Uh, kita nak berlatih. Kalau tak seronok, yeah. tak best lah kita punya latihan tu. Betul, Encik Gu. Ha, jadi, uh, kalau uh, sesi latihan tu, kalau mula-mula, atlet -mula, ya, ramai yang join. Mm -hmm. Tapi sebab kita buat benda yang sama je kan. Boring. Hari-hari oh, buat benda yang sama, <laughs> ada benda yang sama boring kan. Yeah. Ha, jadi, keseronokan tu, perlu diaplikasikan dalam dalam latihan. Okey. Okey, contoh mm -hmm. uh, uh, yang kita boleh aplikasikan eh. Pertama tarian, mm -hmm. okay, yang kedua senam aerobik. Mhm. Mm permainan kecil seperti flag tag dan juga team tag. Okey, okay. kita buat permainan kecil tetapi dia memberi manfaat mm -hmm. kepada komponen-komponen kecergasan. Ya. Yep. Okey, jom kita tengok video ni uh, uh, tentang enjoyment. Enjoyment. Silakan. Alright, jom. Okey, kalau kita tengok, mm -hmm. ini adalah permainan flag tag. Okey, okay. di mana okey, pelajar ni dia akan cuba dapatkan dia akan grab tag yang berada di pinggang. Yep. Ha, di pinggang pemain lawahlah yang mm -hmm. yang lain. Mm -hmm. Okey. Walaupun dia seronok, sebenarnya dia memberikan uh, faedah kepada komponen kecergasan. Okey, dia mendapat manfaat daripada yep. uh, kelajuan dan ketangkasan. Mm -hmm. Ah, ha, maknanya dia bermain yep. tapi ada faedah. Dalam latihan dia. Dia permainan yang menjurus kepada untuk mencapai objektif tadi, je, Objektif latihan tadi. Betul, maknanya bukanlah permainan kosong. Ya. Ha, bukan permainan kosong. Ya. Ha, Okey, itulah Baik, dia. Okey. Okay. Itu kita dah okay. dapat untuk uh, sportif, cikgu. Eh? Ya, betul. Okey, kita teruskan. Okey, terus, uh, jadi kita dah habis dengan sportif. Ya. Jadi, apa salahnya kalau kita cuba unji minda pelajar right. tentang Jom. sportif. Mm -hmm. Okey, eh? Okay, jadi, uh, permainan dia, jom kita cuba. Okay. Jadi, kita akan tonton video. Jadi, saya akan pilih pelajar secara random. Siapa yang bertuah tu kena jawab tentang prinsip latihan terlibat dalam video tersebut. Okey, kita tengok dia. video ini. Alright, B, jom. Hey! Ha, ha, I didn't use that one. That. Okay. I, ear, mouth, mouth. Eye, knee. Okey. Okay. Ha, berdasarkan video tersebut. Jadi saya nak tanya ha tadi siapakah cikgu? Hmm saya rasa saya nak tanya orang yang tak boleh jawab tadi dia tak pasti kan. Jadi kita tanyalah <laughs> mana tahu dia pasti tak <laughs> jawapan ni. Okey, okay. Intan. Ha, Intan apa jawapan di Intan? Jawapannya entertainment atau keseronokan cikgu? Okey, tepat sekali. Memang keseronokan. Okey, tanya Intan. Berapa markah nak bagi cikgu? Okey, saya bagi satu markah lah. Soalan mudah kan? Aa, soalan <laughs> okay. mudah satu markah. Okey. Okay, rasanya kita tak cukup satu video. Kita masuk video yang kedua lah. Alright, jom. Kita test lagi sekali. Okey, video yang kedua. Silakan. Aiman. Ya? Yang pukul tiga ni, jom ayah hantar pergi latihan -lati taekwondo. Alah, tak nak lah. Bosan. Asyik berada bunyi sama je. Ayah mana buat kerja ni? Okey, ha, tentang video pelajar tu nak pergi training mm -hmm. tapi dia bosan. Mm -hmm. Okey, ha, jadi saya nak tanya jejaka yang ada kat sini lah. Seorang je salah satu satunya satu -satu jejaka yep. yang ada. Okey, Haziq, apa jawapan dia Haziq? Uh, kebosanan. Okey, sebab dia dah bagi hint kat situ, mm -hmm. Bosan bosanlah. Okey, yep. jadi jawapannya memang kebosanan. kebosanan. Ataupun tedium je eh. Ya, yeah, betul. Tedium. Mm -hmm. Tepat sekali. Okey. Yep. Jadi kita dah habis tentang sportif. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita akan masuk ke prinsip yang kedua iaitu prinsip fit. Okey, okay. ha semua mesti nak tahu kan apa itu mm -hmm. fit. Jadi kita persilakan Cikgu Supian. apa itu fit Cikgu Supian? Okey, kita dah habis tadi prinsip yang pertama sportif, kita akan terus ke prinsip yang kedua iaitu prinsip prinsip fit. Okey, mm -hmm. apakah prinsip fit? Okey, prinsip fit ialah prinsip latihan yang ditetapkan untuk membantu atlet memahami berapa lama ya. okey dan berapa berat sesuatu latihan boleh boleh dilakukan mm -hmm. okey untuk meningkatkan prestasi okey fit adalah akronim untuk yang pertama f frekuensi ataupun kekerapan latihan seterusnya i intensity intensiti latihan seterusnya t time masa latihan dan akhir sekali t iaitu type okey jenis latihan okey cikgu je silakan okey F yang pertama daripada fit tu yeah. ialah frekuensi. Okey tentang kekerapan. Okey kekerapan tu apa dia? Jadi kekerapan kalau kita tengok dalam slide ni adalah mm -hmm. berapa kali atlet tu melakukan satu latihan yang untuk meningkatkan ataupun mengekalkan kecergasan. Mm -hmm. Jadi dikira pasal berapa kali latihan lah. kekerapan yeah. latihan tersebut. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat dalam slide ni, okey Clifford ada menyatakan latihan yang sesuai adalah 3 kali seminggu. Okay. Dan yang paling berkesan dalam latihan senaman untuk kesehatan. Jadi, contohnya kita buat latihan hari ini, hari... Contohnya, kita buat hari Isnin satu latihan. Mm -hmm. Hari Selasa, kita rehat. Mm -hmm. Hari Rabu, kita latihan. Hari Kamis, rehat. Dan kita sambunglah selang-seli. Jadi, tiga kali okay. seminggu. Okey, itu bermaksud kekerapan. Mm -hmm. Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, seterusnya adalah intensiti latihan. Yep. Okey, intensiti latihan ini adalah tahap sukar atau tahap berat sesuatu lah sesuatu latihan. Okey, menurut Blanksby 1987. Okey, pemilihan intensiti bergantung kepada tiga perkara. Okey, yang pertama tahap kecegasan permulaan atlet, yang kedua tahap kecegasan yang diingini, dan selanjutnya sifat aktiviti yang dipilih. Yeah. Okey, untuk menentukan intensiti ini kita kena ukur melalui peratusan. Okey, yang ditentukan melalui yang pertama kadar nadi maksimum. Okey, kadar nadi maksimum. Yang kedua satu repetisi maksimum. So untuk menentukan intensiti latihan ni kita kena ukur kita punya kadar nadi maksimum dengan satu repetisi maksimum dulu. Ya. Okey, saya tunjukkan sebagai contoh eh. Uh -huh. Okey, kita nak mencari kadar nadi maksimum seorang pelajar, seorang ya. atlet. Okey, atlet Ali berusia 16 tahun. Berapakah kadar nadi maksimum Ali? Uh -huh. So kita gunakan formula yang diberi iaitu 208 0.7 darab umur. Ya. Okey. So 208 Tolak 0.7 darab 16 ni umur Ali lah. Uh -huh. Okay. So, kita akan dapat 197 denyutan semenit. Okay. okay. So, ini baru kadar nadi maksimum dia. Yeah. Okay. Tapi kita nak kadar nadi latihan. Okay. Kadar nadi latihan ni contohnya lah. Coach dia kata, okay hari ni Ali kita buat 50% daripada uh, kadar nadi maksimum. Yeah. So, 50%. Okay. 50% daripada daripada 197 lah. Ya. Okey daripada 197. Mm -hmm. Okey dia dapat. So itulah objektif untuk latihan Ali pada hari itu. Kena okay. capai kadar nadi latihan tersebut. Mm -hmm. Ah. Ha. Okey itu untuk selalunya untuk latihan daya tahan kardiovaskular. Kardiovaskular, baik. Mhm. Mm Okey, seterusnya adalah satu repetisi maksimum. Mm -hmm. Okey, satu repetisi maksimum ni selalu digunakan untuk latihan bebanan. Ya. Okey. Satu repetisi maksimum bermaksud bebanan yang boleh diangkat sekali ulang sahaja dan gagal untuk mengulanginya untuk kali kedua. Yeah. Maknanya diangkat satu bebanan tu dia mampu angkat sekali je. tu tak boleh angkat dah dia Tak boleh angkat dah. Yeah. Ha, maknanya itulah dia punya satu RM dia. Mm -hmm. Ha, ataupun okay, kita boleh gunakan formula. Kalau kita tak nak buat macam tu sebab kita kadang-kadang kalau nak cari bebanan yang maksimum tu kita kena cuba satu-satu. <laughs> Lambat. Okey. Ya. Yeah. Paling mudah kita gunakan formula. Mm -hmm. Okey, formula yang diberi ialah ulangan darab 0.03 darab beban tambah tambah beban okey okay. macam mana contoh eh saya bagi satu contoh mm -hmm. okey uh, Abu dia mampu angkat 100 kg yep. okey 10 kali ulangan contohnya mm -hmm. okey 100 kg 10 kali ulangan jadi kita terus masukkan dalam formula mm -hmm. okey ulangan 10 kali yang dia mampu buat tadi mm -hmm. okey darabkan dengan 0.03 okey darab bebanan yang mampu diangkat tadi yep. 100 kg tambah beban yang hmm. mampu diangkat tadi 100 kg okay. so dia mampu angkat 130 30. 130 kg untuk maksimum untuk maksimum ah okay. ha, yang itu lebih mudahlah mm -hmm. kan jadi tak payah nak try satu-satu kan ha, okey ah okay. Ha, itulah untuk intensiti okey seterusnya yep okey seterusnya ada dua T yang terakhir okey eh. so kita ambil T yang pertama iaitu time okey saya ringkaskan dengan senang time ni sebenarnya merujuk pada masa latihan yep. jadi masa yep. latihan ni masa kita buat latihan tu sebenarnya masa tu berbeza-beza. Mm -hmm. Jadi masa tu sebenarnya macam mana nak berbeza tu? Mm -hmm. Jadi perpandukan kepada intensiti latihan. Okey. Okay, kalau kita tengok dekat table ni, okey dekat jadual ni ada dua aktiviti jarak jauh pelahan dan juga latihan lita. Yep. Okey. Jadi kalau kita tengok kat sini, jarak jauh pelahan contohnya macam berjoging dalam masa yang lama tu, okey intensiti dia adalah rendah. Ya, dalam lingkungan 50 hingga 60%. Maksudnya, yeah. lah sikit situ. Mm -hmm. okay, dan lita ni, intensiti dia adalah 80 hingga 90%. Terlalu yeah. tinggi. Jadi, masa latihan tu, untuk kita buat latihan ni, aa, kalau untuk intensiti yang rendah atau sederhana tadi, yeah. tadi sekurang-kurangnya dalam masa 60 minit. Mm -hmm. Jadi, kalau intensiti tu tinggi, kita boleh pendekkan masa latihan mm -hmm. aa, lebih kurang dalam 30 minit. Okay, itu untuk time. Jadi, T yang terakhir. Ya. Yeah ke okay, T yang terakhir adalah type ataupun Time. jenis latihan. Yep. Okey jenis latihan ya Azhar. Okey jenis latihan tu adalah mempelbagaikan latihan mm -hmm. ataupun kita banyakkan lagi latihan lain, perbagaikan lagi. Okey. Eh? Uh, contohnya kita kat sini kita boleh ubah suai latihan. Okey kalau kita kat situ untuk meningkatkan kecergasan fizikal kita yep. boleh ubah suai mm -hmm. latihan kat sini. Jadi macam mana nak ubah suai? Contoh saya ambil contohlah kita tengok ke depan ni ada dumbbell. Okey. Takkan hari-hari kita nak angkat dumbbell kan? Okay. Jadi kita boleh ubah, uh -huh. kita angkat tayar, uh -huh. tayar lori, tayar kereta apa kan? Kita yeah. boleh ubah. Uh -huh. Contoh latihan ubah soal latihan, masih guna konsep yang sama, ketegasan yeah. fizikal yang sama. Uh -huh. Ataupun daripada kita berlari, kita uh -huh. boleh tukar Daripada lari kat track kita boleh tukar lari dekat atas treadmill. Okey, okay, itu pun dikira sebagai ubah suai latihan. Tapi masih yep. lagi komponen yang sama. Okey, jadi itu latihan. tentang hmm. uh, type. Jadi kita dah habis dengan fit okey kita uh -huh. dah selesai. Ya yeah, baik kalau kita tengok uh, fit cikgu kita ada tadi frequency, intensity, time dan juga type. Baik cikgu kejap lagi saya nak tahu juga berkenaan dengan adakah memberi kesan kepada mereka yang mungkin latihan uh, malam ya perubahan malam dan juga siang adakah memberi kesan kepada individu-individu tersebut untuk menjalankan latihan ataupun memberi okey oh, kita kata apa uh, uh, lebih uh, mungkin something yang lebih kepada atlet kalau berlatih pada waktu malam ataupun berlatih pada waktu siang. Okey kejap lagi kita nak berhenti rehat seketika sekejap. Okay. Alright kepada anda semua jangan ke mana-mana kita berhenti kita jumpa selepas ini. Okey. KPM. D -D TV KPM Dide TV KPM kembali dalam kelas di didik TV KPM baik tadi kita dah belajar berkenaan dengan fit eh frequency intensity time dan juga type. Okey rakan-rakan kita di Google Meet semua masih okey ke on start on? Cuba bagi double thumbs up sikit. Ah semua masih on. Baik cikgu. Kita nak tahu cikgu sebab selalu kadang orang pesan tak boleh main malam-malam kan bahaya untuk kesihatan. Macam mana sebenarnya cikgu? Adakah latihan pada waktu malam memberi kesan kepada kesihatan individu uh, tertentu? Okey, sebenarnya tak ada masalah pun. Okay. Okay. Kita nak berlatih pada waktu malam pun sebenarnya tak ada masalah. Mm -hmm. Okey, tapi kita kena ikut uh, prinsip latihan dia yang pertama dan juga uh, macam mana asas latihan ni lah Contohnya sebelum kita berlatih yeah. apa yang perlu kita buat kita kena warm, warm up. up. Uh, mm -hmm. Itu yang selalu dilupakan okay. oleh uh, orang yang bermain kan, selalu. Mm -hmm yang bermain pada waktu malam kan. Yep. lepas dia bermain dia tidak pula cooling down. Mm -hmm. ha, okay. jadi bila sebelum dia bermain tu dia tak warm up dia terus bermain. Jadi mm -hmm. degupan jantung dia terus meningkat dengan cepat. Ya. Yep. Terperanjat kan. Mm -hmm. ha, itu satu perkara lah. Mm -hmm. Lepas tu dah habis tak ni pula. Mm -hmm. Okey itu yang pertama. Yang kedua mungkin masalah contohnya masalah jantung yang selalu berlaku kan. Tiba-tiba yeah. tengah main, main badminton collapse. Mm hmm. Main futsal tiba-tiba collapse kan. Mm -hmm. Sebenarnya ah uh, apabila apabila di ni dia buat siasat uh, apa dia buat berdasar siasat rupanya dia memang mengalami masalah masalah jantung tapi tak pernah check kan okay. uh, dia tak tahu pun yang sebenarnya yang dia ada kolesterol tinggi ke mm -hmm. ada masalah jantung ke dan sebagainya yeah. so uh, itu penting uh, cikgu eh untuk warming up tadi dan juga cooling down betul. untuk menentukan tahap Uh, sesuatu orang itu agak tidak kolaps dan sebagainya hmm. kan cikgu eh ya? betul okey baik cikgu saya nampak ada soalan pengukuhan soalan. ah yeah, ini yang berdebor ni kan soalan okey sini dekat cikgu soalan okay. untuk pelajar-pelajar kita ke cikgu ha ya yeah, betul untuk pelajar-pelajar okay. kita semua okey okay, yeah. eh? okey pelajar-pelajar hari ini uh, jadi kita tadi dah belajar tentang fit dan juga sportif, sportif. okey mm -hmm. jadi kita pergi ke soalan pengukuhan jadi kalau kita tengok soalan berbentuk objektif yang pertama Okey, soalan objektif yang pertama adalah rajah di bawah menunjukkan atlet sedang melakukan latihan bebanan. Okey, a kerja gambar tu. Kemudian, apakah prinsip latihan fizikal yang diaplikasikan oleh atlet tersebut? Ya. Yep. Okey, jadi kalau tengok soalan ni, jadi saya nak pilih seoranglah daripada ramai-ramai okay, ini. -ramai insan yang bertuah itu. Okey, saya rasa saya, saya nak tanya siapa yang suka rela nak jawab. Boleh angkat tangan tak? Volunteer. Volunteer. Nurhana okay. Okey, Nurhana nak jawab. Okey, Nurhana, -hmm. apa jawapan Nurhana? Uh, jawapannya B, overload sebab plate dia bertambah dari sikit jadi banyak. Okey, mm -hmm. jawapan dia adalah overload. Oh siap huraian eh. Ah, Bagus. Betul juga. Belum ha? nak terangkan dia dah terangkan dulu. Ini <laughs> <laughs> soalan objektif ni <laughs> <dia> kan. <Yeah>, soalan <laughs> objektif. Jadi dia dah bagi tahu sebab pelik dia bertambah. Okey. Ah okay. uh, kita ke soalan yang kedua. Okey, salah satu prinsip latihan fizikal ialah uh -huh. perbezaan individu. Ya. Uh, apakah faktor yang harus diambil kira semasa merancang sesuatu program latihan berdasarkan prinsip perbezaan individu? Yeah. Okey, antara 1 2 3 dan 4 kau okay, pelajar pelajar boleh tengok soalan kat situ. Okey, apa jawapan yang paling tepat dekat situ? Okey, hari kali ini kita nak buka volunteer juga. juga. Okey, volunteer. Okay, volunteer, siapa yang boleh sampai nak jawab? Untuk soalan, Ah, itu okay. dia Yasmin cikgu okay. Yasmin. Okey, Yasmin, apa jawapan dia Yasmin? Jawapan dia B. Jawapan dia 1 dan 4. 1 dan 4. Okey, kita tengok jawapan dia betul ke salah. Okey, Betul Tepul. Tepat sekali Satu markah Satu lagi Satu markah untuk Dr. Yasmin Okey kita pergi ke soalan struktur yep. Okey soalan berbentuk struktur Okey mm -hmm. tengok soalan ni Okey pelajar-pelajar saya tengok Okey rajah di bawah menunjukkan prinsip latihan fizikal yep. Ada empat prinsip kat situ dia beri Tapi salah satunya ada X mm -hmm. Okey jadi nyatakan prinsip X Okey apakah prinsip X tu? Ha, saya tanya random lah Okey. Okey, Fatin Najihan. Okey, silakan Najihan. Fatin. Silakan Fatin. Prinsip X ialah kekerapan. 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 Okey, so kita tengok empat ni adalah fit. Jadi yang terakhir apa ni? Ada satu yang kurang tu adalah kekerapan, kekerapan ataupun frekuensi. Okey, betul Jadi. jawapan dia satu markah. Okey. Next. Uh -huh. Kita pergi ke soalan seterusnya. Jelaskan prinsip masa dalam prinsip Latihan, latihan ini, ya. okey. Apakah jelaskan prinsip masa dalam prinsip latihan ini? Okey. Amirasha, ada Amirasha tak? Okey, Amirasha. Apa jawapan dia Amirasha? Jawapannya, tempo masa sesuatu latihan mempengaruhi kesudahan atlet. Okey, tempo masa. Sesuatu latihan mempengaruhi kecergasan atlet, atlet. Oh, sama dengan ayat skema. Okey, betul lah. Ha? Terima kasih. Satu markah. Satu top. markah. Yep. Okey, dan soalan untuk struktur yang terakhir. Ya. Yep. Uh, nyatakan dua kepentingan mematuhi prinsip intensity. intensity. Okey, mm -hmm. nyatakan dua kepentingan mematuhi prinsip intensity. Okey, volunteer siapa nak jawab? Okey, siapa yang oh, itu dia Intan cikgu. Ah, oh, Intan. Okey, intan, intan. Intan nak mm -hmm. jawab. Okey, apa dia intan? prinsip yang uh, prinsip intensiti dapat mengelakkan uh, kecederaan selain itu prinsip intensiti juga dapat meningkatkan kecergasan okey kita okay. tengok jawapan dia elak kecederaan tingkatkan kecergasan betul okey okay, kepentingan mematuhi Itulia. prinsip intensiti ya Yap. betul satu untuk mengelakkan kecederaan uh -huh. yang kedua dapat meningkatkan Kecergasan. Jadi okey, ha saya rasa cukup dah untuk okay. latihan pengukuhan hmm. kita pada Itu hari dia. ini. Itu dia. 2 markah tadi untuk yeah, intan Ya, 2 markah. Baik. Untuk intan. Seronok saya dapat belajar hari ni sebab kita dapat tahu berkenaan dengan sportif dan juga fit. So ada cara sebenarnya yang betul untuk bermain. mungkin atlet dah maklum, mungkin orang biasa macam kita ni nak main cuma nak, Boleh juga follow cikgu eh boleh. untuk kebaikan. Baik cikgu, mungkin kata-kata uh, akhir cikgu kepada pelajar-pelajar kita di Google Meet dan juga pelajar-pelajar yang menonton a uh, di Didik TV KPM ini berkenaan dengan subjek kita pada pagi ni cikgu prinsip latihan fizikal untuk sains sukan cikgu okey uh, kita di akhir rancangan jadi yep. untuk harapan saya kita mm -hmm. tadi kita dah belajar tentang prinsip fit dan juga prinsip sportif yep. okey eh? jadi saya harap pelajar-pelajar dapatlah mengetahui ataupun menerangkan tentang prinsip sportif dan mm -hmm. juga prinsip fit pada hari ini dan macam mana nak Aa, aplikasikan prinsip latihan tersebut dalam latihan. Yep. Jadi saya harap pelajar-pelajar dapatlah apa yang kita sampaikan hari ini dapat mm -hmm. capai apa standard prestasi mm -hmm. tersebut. Okey, saya rasa itu cukup lah untuk Alright, itu hmm. dia insyaAllah Terima kasih banyak Cikgu Muhammad Sofian Tokiman Dan juga Cikgu Jeff Fakhrudin Samsudin Ketua Panitia Sains Sukan Untuk SMK Taman Puteri Kulai Johor Dan juga SMK Perempuan Temenggung Ibrahim Batu Pahat Johor Terima kasih banyak Cikgu Dan juga rakan-rakan kita di Google Meet Terima kasih banyak kerana sudi bersama dengan kita Pada pagi ini dan kepada anda semua Ingat, sportif dan juga fit hmm. Untuk kita sentiasa jaga kesihatan Diri kita dalam bermain Dalam apa juga sukan insyaAllah Dan sampai berjumpa jumpa lagi dalam Teras di Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Sains sukan adalah salah satu mata pelajaran dalam bidang MP yang ditawarkan kepada murid-murid tingkatan 4 dan 5 di sekolah ini. Murid-murid yang mengambil mata pelajaran ini sangat bertuah kerana peluang untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang ini adalah sangat luas. Kami berjaya melahirkan ahli sukan, pegawai sukan, wartawan, fizioterapis, guru-guru dan juga pensyarah. Harapan saya ialah lebih ramai murid yang akan mengambil mata pelajaran saya sukan ini sebagai salah satu peluang kerjaya mereka pada masa hadapan. Didik TV KPM.